Tengah Pak Long duduk santai-santai sambil melayan demam Pak Long ni, tiba-tiba ada orang main bagi salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Pak Long ingatkan siapa? Rupa-rupanya ada orang main hantar kotak ni. Pak Long ada order di Shopee hari tu ni. Pokok cempedak CH28. Sajalah nak tambah lagi di kebun abah tu. Bila dah tengok hak ada di kebun abah tu naik elok, Pak Long order lah. Nanti kita buka sama-sama lah. Pak Long rasa kita kena pergi tanam terus ni. Sagi dia layu lah haru no. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik-cik Pak Long, apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana puan mai lagi tengok di channel Kebun Abah. Pak Long masih tak sihat lagi, tapi bila barang dah sampai, Pak Long bawa mai juga ke kebun. Pak Long tak nak simpan lama-lama, takut kecut ke. Kita tak tahu dia dah post sejak bila. Jadi mai kita nak tengok barang yang Pak Long bawa ni. Ini dia, cik. Mah. Ini dia barang yang Pak Long beli tu. Pak Long tunjuk kita buka sama-sama. Bismillah. Sebenarnya Pak Long memilih untuk beli di Shopee secara online ni bila Pak Long segan lah nak pergi ke nursery-nursery, sebabnya kita dalam keadaan yang sesema tak berapa nak sihat ni. Jadi ni cara yang terbaik. Lagipun bila Pak Long tengok komen-komen yang mereka komen lah bagi penjual ni, Pak Long rasa macam Pak Long boleh cuba belilah. Pak Long beli lah. Mari kita tengok pokok yang dihantar lagu mana. Pak Long beli pokok cempedak, cik. Pak Long di sini dah ada cempedak 7 pokok. Ni Pak Long beli lagi 4. Oh, tengok daun kat atas nampak lawa, cik. Ha, pembalutan dia pun bagus. Tengok dia balut. Cara balut, dan dia juga buat tebuk untuk cahaya belah sini satu, cahaya untuk sebelah sini satu. Dia punya tak mana nak buka ni. Tak mana. Ha, tak ni. Ui, lawa, cik. Pokok dia hantar memang lawa. Pak Long, nanti Pak Long nak syorkan nampak boleh beli lah untuk ni, penjual ni. Bismillah. Keluar, cik, keluar. Ujar, cik. Yang daun kuning-kuning ni tak ada masalah, cik. Ha, ni memanglah dia duduk belah bawah. Lagipun ni daun tua. Tengok, eh. Pak Long beli Pak Long beli 4 ke 5? Pak Long rasa macam beli 4. Tak apa, lagi kita tengok balik Pak Long beli 4 ataupun 5. Jadi inilah yang dihantar. Tu dia. Lawa, cik. Dia mai dengan apa dia ni? Dia bagi ni. Ni tak tahu. Tak tahu apa dia bagi. Ni setiap satu ni dia ada ni. Ni. Baja ke apa tak tahulah. Tapi pokok dia bagus lah. Memang dia habak kat palung dalam tu. Pokok dia antara satu kaki hingga satu kaki setengah. Jadi betul lah. Pokok yang dihantar memang nampak subuk. Tengok, ha. Lawa. Memang puas hati. Dia, ha. Ya. CH28, cik.
buah nindia. Cepedak madu. Jom, Pak Long sebenarnya Pak Long dah korek dah. Lubang-lubang tu. Dah seminggu dah korek. Tunggu hak ni sampai ya. Bila dah sampai, jom kita pergi tanam. Mah, mah. Kita tanam satu-satu. Oi, jatuh pula. Walaupun rumput agak panjang, sebenarnya Pak Long dah korek dah ni. Satu. Mana lagi? Tang ni. Okey, ni. Tang ni. Dua tang ni tepi pokok serai. Sini. Kita tanam sini. Tiga. Ujung situ. Tiga. Ini dia. Empat. Dah lima kan? Tang ni satu. Enam. Cantik. Cantik. Mari kita tanam. Untuk nak tanam, Pak Long tadi singgahlah di kedai. RM2. Pak Long belilah ni. Baja kompos tumbuhan. Dia free daripada najis haiwan. Jadi RM2 Pak Kupang. Untuk satu lubang, Pak Long nak cubalah ni. Dia adalah untuk baja kompos tumbuhan, diperbuat daripada bahan-bahan tumbuhan yang sesuai digunakan untuk semua tanaman. Meningkatkan kualiti dan kuantiti hasilan tanaman. Tak apa, mengubah ciri-ciri struktur tanah, meningkat kelembapan tanah, tanaman akan lebih sihat. Ini sajalah Pak Long tak beli hat 10 kilo hat tu. Nak cuba hat ni. Sebab dia ada nitrogen juga, fosforus, potasium juga. Satu lubang kita buat satu ni. Jadi Pak Long tadi Pak Long beli 4 lah. Pak Long ingat ke pokok ada 4 je. So hari ni kita tanam 4 dulu. Sini satu. Sini satu. Ujung ni. Sini satu. Ini satu. Oh. Okey. Ini lawa. Ini satu lawa. Weh. Empat dia bagi hak lawa. Hak tinggi elok. Manakala satu ni dia pendek saja. Tak ada masalah. Kita bawa pi. Kita tanam ni dulu. Jom. Sini no. Satu. Sini satu. Okey. Ada orang kata eloknya kita masuk penggalak akak, tapi Pak Long tak ada penggalak akak. Pak Long terus ya buatan ni. Okey. Oh, terbaik cik. Kita cakap sikit dengan tanah ni. Baik cik. Cik duduk sini lah elok lah. Tumbuh subuk-subuk lah. Bismillah. Lawa cik, pokok lawa cik. Dia, cik tengok akak sampai ke bawah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Long hanya tanam macam ni saja dulu. Nanti barulah Pak Long akan topakkan apa tanah di sini pula. Yalah, Pak Long tanam pokok ni, moga-moga dia hidup subuk macam pokok di belakang sana tu. Pokok belakang sana tu tak sampai lagi 3 tahun. Dia baru 2 tahun setengah macam tu ya. Tapi dah mula mengeluarkan buah-buah jantan orang panggil. Di Pak Long merasakan
di kebun ni sesuai dengan tanaman cempedak. Manakala pokok durian yang Pak Long tanam selama ni tak membesar pun, tak menjadi pun, malah ada banyak yang mati. Jom kita sambung tanam, jom. Pak Long buat video hari ni bukanlah Pak Long nak tunjukkan hampa cara tanam pokok. Bukan, bukan, bukan. Pak Long nak tunjukkan hampa di mana kita boleh beli pokok selain daripada kita pergi di nursery-nursery. Kalau hampa minat pokok-pokok yang macam-macam lah, hampa nak cari pokok bunga kantan ke, pokok buah alpukat, avocado ke, kita susah nak jumpa di nursery tu, sila hampa pergi cari sendiri di Shopee. InsyaAllah hampa akan jumpa pelbagai-bagai jenis tanaman benih yang kita tak sangka-sangka ada. Okey, ni nak sambung tanam lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti yang Pak Long cakap tadi ni, memang banyak buah lah di pokok cempedak yang ada ni. Tapi semuanya buah jantan. Pak Long tak tengok lagi yang mana satu buah betina. Dia kata buah betina ni dekat dengan batang dahan. Tapi tak ada lagi. Ni tak tahulah, dekat juga ni. Pak Long bukanlah nak mempromosikan kedai ni. Tapi bila dia bagi satu perkhidmatan yang bagus kat Pak Long, Pak Long nak kongsilah dengan hangpa semua. Ni, di sini Pak Long beli anak cempedak ni. RM14 ya. Kalau kat tempat lain tak dapat RM14 Pak Long rasa. Sebab tu Pak Long beli sampai 5 ni. Ha ni, tengok. Pak Long tolak satu-satu. Ni jenis buah CH28 lah ni. Tu. Ha, pokok dia. Memang mai pun sama macam ni juga. Hampa kalau nak beli nanti Pak Long bagi link kat hampa. Alhamdulillah cik, selesai dah Pak Long tanam 4 pokok. Daripada 5 pokok yang Pak Long beli tu, pokok tu tak tanam sebabnya Pak Long tadi beli 4 saja tanah dalam beg tu. Terima kasih banyak-banyak kerana Pak Mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long memang tak sihat lagi. Cumanya Pak Long terpaksa mai juga hari ni. Pak Long takut pokok yang mereka hantar tu layu ke mati ke nanti susah. Sebab tu Pak Long mai terus tanam pokok ni dulu. Mungkin video-video di depan-depan ni taklah setiap hari. Mungkin ada selang sehari ke lagu manakah sampailah Pak Long sihat. Manakala Mak Long pula masih di ward. Masuk untuk kali kedua, doakan kami semua sihat. Pak Long juga mendoakan hampa semua sihat sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.